Baik, salam hormat dan salam negaraku Malaysia. Ini N5 edisi Sabtu 11 Mac 2017 bersama dengan saya, Ridwin Robin. Dan seperti biasa, lintas langsung ke negeri-negeri pada petang ini. Kita mulakan dengan perkembangan berita dari Kelantan bersama dengan Nur Shazliza Syaril, kemudian ke Selangor bersama dengan Dusty. Selanjutnya, lintas langsung diteruskan ke Sabah bersama dengan Inisia Dolus dan akhir sekali ke Sarawak bersama dengan Damia Cassandra Manja. Semuanya seketika nanti teruskan bersama kami dalam N5. Satu garis panduan berkaitan penetapan harga siling bahan api bakal dibentangkan ke Kabinet Rabu Depan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Dato Sri Hamzah Zainuddin memberitahu ketika ini kerja-kerja pelaksanaan prosedur operasi standar SOP sedang dijalankan dan dijangka siap minggu hadapan. Saya akan umumkan pada 1 April. Jadi konsep yang baru itu akan kita mulakan pada 1 April. Minggu depan selepas semua SOP dah siap, baru saya umumkan. Sekarang belum lagi. Hari apa tu Hari Abu mungkin akan kita umumkan. Beliau berkata demikian di Batu Kurau Perak. Sebelum ini, beliau mengumumkan bahawa kerajaan akan menetapkan harga siling minyak setiap minggu mulai 1 April. Penetapan harga siling itu mungkin akan diumumkan pada Isnin atau Sabtu setiap minggu berbanding dilakukan sebulan sekali ketika ini. Kemasukan pelancong ke Malaysia tidak terjejas dengan ketegangan hubungan diplomatik Pyongyang dan Kuala Lumpur ketika ini. Mengulas mengenai konflik yang berlaku, Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Dato Mas Ermiati Samsudin menjelaskan kehadiran pelancong dari Korea Selatan ke Malaysia sebelum ini lebih ramai jika dibandingkan dengan pelancong dari Korea Utara. Dari sektor pelancongan, kredit yang melibatkan Korea Utara dan uh, bilangan uh, daripada Korea Utara yang datang ke Malaysia jumlahnya amat sikit sekali berbanding dengan mereka yang datang ke Malaysia daripada Korea Selatan. Jadi saya kira ia tidak menjejaskan. Dalam perkembangan lain, beliau memberitahu pihak kementeriannya akan melakukan usaha-usaha untuk menambah angka pelancong dari Filipina susulan hasil lawatan kerjanya ke Manila baru-baru ini. Ujar Datu Mas Ermiati. Ketika ini, pelancong dari negara itu dilihat berminat untuk mengunjungi Malaysia. Beliau sebelum itu menyertai program konvoi berbasikal wanita 2017 di Putrajaya. Menteri Pertahanan Datuk Sri Syamuddin Tun Hussein menegaskan ketegangan hubungan diplomatik antara Malaysia dan Korea Utara tidak akan mencetuskan peperangan. Ia boleh diselesaikan menerusi rundingan. Tetapi setakat ini belum uh, dapat uh, laporan yang mencemaskan hubungan kita dengan uh, Korea Utara ini saya tak nafikan setakat hari ini memang uh, tegang tetapi taklah sampai tahap nak berperang malah situasi di uh, Peninsula Korea dan geopolitik di antara. Korea Utara dengan Amerika Syarikat dan Utara, uh, Korea Selatan lebih teruk lagi dan kalau nak fikirkan. Lah. Dua perkara menjadi keutamaan kerajaan ketika ini ialah menjamin keselamatan rakyat Malaysia di Korea Utara dan siasatan kes kematian Kim Jong Nam berjalan lancar dan telus. Datuk Sri Jamudin ditemui media selepas merasmikan persidangan kelompok AMNO bahagian Muar di Muar Johor. Susulan penahanan exco Johor Dato Abdul Latif Bandi bagi membantu siasatan Suranjaya Penjagaan Rasuah SPRM berhubung isu rasuah dan penyelewengan hartanah di Johor. Ia tidak akan menjejaskan keyakinan rakyat terhadap kerajaan negeri serta UMNO. Naib Presiden UMNO, Dato Sri Syamuddin Tun Hussein yakin siasatan itu dilakukan bagi memperbetulkan tadbir urus pentadbiran kerajaan negeri tapi dari segi prinsipnya dari segi integriti dari segi um, uh, usaha untuk uh, menambah baik uh, urus takbir kerajaan negeri Johor uh, balik kepada soalan tadi saya yakin bahawa ini uh, boleh membantu uh, kerana ini pun merupakan sesuatu yang telah pun dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar yang uh, telah pun dititah ke bawah Duli Tuanku sendiri. Bercakap di Muar Johor, beliau turut menasihatkan masyarakat agar tidak terus menghukum exco berkenaan kerana siasatan kes tersebut sedang dijalankan. Dato' Abdul Latif direman tujuh hari sehingga 16 Mac ini bagi membantu siasatan kes rasuah dan penyelewengan hartanah di Johor. Tindakan Suranjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM berhubung skandal rasuah dan penyelewengan hartanah di Johor tidak menggugat imej dan kedudukan Barisan Nasional BN pengerusi kelab penyokong Barisan Nasional Tan Sri Shahrir Abdul Samad berpandangan siasatan dilakukan hanya melibatkan individu dan bukannya melibatkan parti politik yang diwakilinya. menurut Tan Sri Shahrir tindakan SPRM itu bagi membersihkan imej kerajaan daripada pelbagai tomahan buruk mengenai integriti pentadbiran dan pemerintahan. Jadi pada saya tak ia tak um... Dia tidak menjejaskan uh, apa, kedudukan dan imej uh, Kerajaan Barisan Nasional Walaupun itulah yang akan dicuba oleh pihak pembangkang kan? Dia akan buat, dia akan kata ah, inilah tunjuknya bahawa AMNO dan BN ni rasuah Tetapi bukan AMNO dan BN yang rasuah Yang rasuahnya orang yang berkenaan Yang memegang jawatan Tindakan itu juga membuktikan integriti yang dimiliki pemimpin dalam menangani isu rasuah dan penyelewengan dapat dibentras. Dia berkata demikian selepas menyempurnakan Majlis Anugerah Kecermelangan Pelajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Tebrau Johor Bahru. Tan Sri Syahrir diminta mengulas mengenai sejauh mana skandal rasuah serta penyelewengan di Johor menggugat pengundi BM. Sementara itu, Tan Sri Shahrir selaku pengerusi Felda memberitahu tindakan Pakatan Harapan untuk menganjurkan konvensyen Felda pada 19 Mac ini hanya agenda politik. Ia bagi menghasut rakyat khususnya peneroka untuk membenci kerajaan. Tan Sri Shahrir berkata seharusnya mereka tidak merumitkan keadaan tetapi membantu menyelesaikan masalah yang wujud. 20 wanita warga asing dipercayai mangsa eksploitasi seks diselamatkan ketika satu serbuan di sebuah pusat kesihatan di Jalan Kampar Ipoh. Mereka terdiri daripada 19 wanita warga Myanmar dan seorang warga Vietnam berusia 17 tahun. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Perak, Datuk Gan Tian Ki memberitahu operasi pada pukul 5.45 petang Khamis itu dilakukan unit anti pemerdagangan orang dan anti penyeludupan orang atipsom Som Bukit Aman. Turut ditahan tiga lelaki yang bekerja di premis berkenaan dan dua pelanggan. Selain itu, turut dirampas wang tunai berjumlah hampir rm ringgit serta beberapa barangan lain dipercayai digunakan untuk tujuan pelacuran antaranya kondom, walkie-talkie, monitor TV dan telefon bimbit. Kes disiasat mengikut Seksyen 12 dan 14 Atip SOM 2007. Kejayaan turut mendapat perhatian Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar yang mengucapkan syabas menerusi catatan dalam akaun sosialnya. Pihak berkuasa masih menjalankan siasatan kes seorang bekas anggota TLDM yang ditemui mati di kawasan Semak di Setiawan Perak semalam. Ketua Polis Daerah Manjung, SCP Tengku Muhammad Zalan Tengku Ahmad Shah mengesahkan identiti mangsa dikenali sebagai Muhammad Supian Mad Samad, 35 tahun meninggal dunia akibat dikelar. Pihaknya juga tidak menolak kemungkinan berlaku pergelutan sebelum mangsa dibunuh. Tujuan atau motif kita tak tahu. Kita masih dalam siasatan dan uh... Uh, mangsa ni uh, lebih usia lebih kurang 34 tahun. Uh, kerja sendiri, kerja wiring. Rekod lampau dia pun kita sedang semak. Mayat mangsa dihantar ke hospital Raja Permaisuri Bainon HRPB Ipoh untuk bedah siasat dan kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Siasatan di lokasi insiden juga turut menemui beberapa percikan darah. Mayat mangsa ditemui terbaring kira-kira 7 meter dari motosikalnya. Kementerian Komunikasi dan Multimedia akan terus meningkatkan pemantauan terhadap laman sesawang luar negara bagi mengelakkan fahaman radikalisme dalam kalangan belia. Timbalan Menteri Datu Jalani Johari memaklumkan sebelum ini Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM telah menyekat beberapa portal luar negara tetapi didapati masih wujud laman sosial baharu yang boleh diakses orang ramai. Serentak dengan itu, beliau mengarahkan pautan terlarang itu perlu disekat. Sebenarnya saya telah mengarahkan pihak SKMM untuk mencari pautan-pautan ya yang berkaitan dengan sebaran fahaman Daesh kerana kita tahu walaupun berapa laman sesawang yang telah disekat sebelum ini masih wujud ya, laman-laman sesawang baru ya seperti cendawan ya dan um, antaranya seperti majalah Dabiq yang masih boleh diakses secara online artikel rumiah dan sebagainya. Jadi saya harap pihak dapat memantau dan mengambil tindakan segeralah. Sebelum itu, Dato' Jalani yang juga Ahli Parlimen Hulu Terengganu merasmikan Mesyuarat Agung Kali ke-27 Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Kebangsaan Matang. Justru itu, beliau mengharapkan ibu bapa memainkan peranan masing-masing memantau anak-anak mereka, terutama golongan remaja daripada mengakses portal luar negara yang mengelirukan dalam pada itu, Presiden Majlis Belia Malaysia, Mua Amar Gaddafi, turut menyokong agar SKMM dan polis menyebutkan pasukan khas memantau laman sesawang daripada mempengaruhi golongan belia dengan fahaman radikalisme. Esko Kerajaan Negeri Perak, Datuk Dr. Mahang Sun memaklumkan setakat 12 tengah hari tadi, 71 kes baharu gejala penyakit seperti influenza ILI dilaporkan di negeri itu. Angka itu menjadikan jumlah kumulatif kepada 414 kes. Kes terbaru itu melibatkan pelajar di lima sekolah iaitu Sekolah Kebangsaan Kelebang Jaya, Sekolah Menengah Tuan Ku Abdul Rahman, Sekolah Menengah Raja Perempuan Ta'ayah, Kolej Vokasional Sulim River dan Sekolah Menengah Abdul Rahman Talib. Berdasarkan laporan yang diberikan, jumlah kes baharu yang diisolasi sebanyak 65. Manakala 16 lagi telah dikeluarkan menjadikan jumlah semasa di isolasi seramai 299 kes. Bagi kes di ward, setakat ini hanya 4 pelajar ditempatkan masing-masing 2 kes di Sekolah Menengah Tuan Kuat Dua Rahman dan Kolej Vokasional Slim River. Sementara itu, daripada 34 sampel yang dihantar ke Makmal Kesihatan Awam Ipoh dan Makmal Kesihatan Awam Sungai Buloh, 4 kes disahkan influenza A H3 dan 1 kes influenza B. ILI merupakan penyakit dengan gejala utama adalah seumpama demam, sakit tekak dan gejala lain seperti sakit kepala, sakit otot, sakit sendi, kelesuan dan selesema. Bersua kembali. Datuk Seri Najib Razak mengakui program Jelajah Pendidikan Bumi Putra JPB 2017 bukti jelas pendidikan anak Melayu dan Bumi Putra terutama golongan kurang berkemampuan diambil berat malah menyifatkan kuasa yang ada pada Barisan Nasional BN yang ditunjangi AMNO membolehkan orang Melayu dan Bumi Putra menikmati kehidupan lebih baik termasuk dalam bidang pendidikan. Hari ini kedudukan anak Melayu dan Bumi Putra perjuangan AMNO kerajaan ini tunjangi oleh AMNO yang telah membawa perubahan sedemikian termasuklah program jelajah pendidikan Bumi Putra ini kalau pihak satu lagi pihak pembangkang yang ditunjangi oleh DAP jangan harap ada program seperti ini dilaksanakan oleh mereka Datuk Seri Najib sebelum itu berucap ketika merasmikan Majlis Pelancaran Jelajah Pendidikan Bumi Putra 2017 di Padang Majlis Daerah BerpaHang. Program mendapat sambutan kira-kira 15,000 penduduk sekitar dan generasi muda. Pada majlis sama, Datuk Seri Najib turut melancarkan aplikasi JPB For You bagi memudahkan pelajar mendaftar untuk menyertai program berkenaan. Turut hadir Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Besar Pahang, Datu Seri Adnan Yaakob dan Pengerusi Jatuan Kuasa Induk JPB 2017, Profesor Emeritus Tan Sri Sahol Hamid Abu Bakar. Sementara itu, Perdana Menteri mengumumkan Bank Rakyat menyediakan peruntukan RM3 juta ringgit bagi pembiayaan kira-kira 2,000 pelajar tidak berkemampuan yang layak melanjutkan pengajian ke IPT. 50000 pelajar lepasan berkelulusan sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi pelajaran Malaysia STPM disasar dapat melanjutkan pengajian di institusi pengajian tinggi awam tahun ini. Perdana Menteri menyatakan sasaran selari hasrat kerajaan memberi peluang pendidikan yang menyeluruh kepada rakyat. Pada program jelajah pendidikan Bumi Putra JPB tahun lalu, hampir 38,000 pelajar mendapat tempat menyambung pengajian di institusi pengajian awam. Melalui program ini, lebih daripada 37,000 anak bangsa kita telah pun mendapat peluang selama ini dan saya nak 60,000 anak bangsa akan dapat duang untuk memasuki Universiti IPTA dan Kolej-Kolej college -college Tibet, Politeknik termasuk, Yad dan sebagainya. Dato' Seri Najib merasmikan program JPB di BerpaHang, program Anjuran Gerakan Pendidikan Bumi Putera Malaysia, Yayasan Destini Anak Bangsa dan Kopro Jaya. Tujuannya antara lain mencari golongan kurang berkemampuan di luar bandar, untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi dan kumpulan pelajar yang memperoleh keputusan memuaskan tetapi tidak berpeluang menyambung pengajian. Program berlangsung selama tiga bulan bakal diadakan di 55 lokasi seluruh negara. Selain agensi kerajaan, program mendapat kerjasama lebih 30 kolej dan pusat pengajian tinggi awam dan swasta. Jelajah Pendidikan Bumi Putra JPB 2017 bakal memberi manfaat besar kepada pelajar lepasan SPM dan STPM. Berlangsung selama 72 hari dengan bera menjadi lokasi pertama, JPB akan menjelajah ke 55 kawasan parlimen di seluruh negara. Pelaksanaannya memberi ruang dan peluang kepada pelajar Bumi Putra di luar bandar yang tercicir untuk melanjutkan pengajian dalam negara. Program ini sangat bagus kepada pelajar lepasan SPM dan juga STPM kerana dapat memberi maklumat dan informasi tentang U dan kos yang pelajar tu minat. Saya nak tengok suasana kat sini yang peluang-peluang yang diberi. Uh, uh, adakah peluang untuk saya masuk ke IPT yang lebih elok? Uh, saya rasa bagus sebab boleh beri peluang ke rakyat-rakyat yang tercicir, pelajar-pelajar yang tercicir. Saya rasa sangat bagus lah. Kalau boleh setiap tahun nanti lagi bagus lah. Kan? Aa, sebab benda ini banyak memberi pemindahan lah kepada pelajar. Aa, yang daripada orang kata daripada luar bandar tu kan. Uh, saya, saya, rasa sangat bagus lah. Lebih 10,000 pengunjung menyertai JPB di Bera. Ia menawarkan peluang melanjutkan pengajian di 19 institusi pengajian awam selain 12 rakan strategik meliputi Universiti Teknologi Mara, UITM, Politeknik dan Giat Mara. Sejam hingga sejam setengah, tempoh masa yang diperlukan penduduk Bacok untuk mendapatkan rawatan kesihatan di Hospital Raja Perempuan Zainab II HRPZ2 Kota Baharu atau Hospital Universiti Sains Malaysia HUSM yang terletak di Kubang Gerian. Bagaimanapun, masalah yang dihadapi kira-kira 150,000 penduduk di jajahan itu sejak puluhan tahun lalu bakal berakhir tidak lama lagi. Laporan penuh dan perkembangan semasa di negeri Kelantan. Terus saja kita belitas langsung bersama dengan Nur Shazliza Syahril di Kota Baru. Silakan Shazliza. Terima kasih Radwin di Studio 3 Angka Seperi. Akhirnya penantian penduduk bacok berakhir esok dengan kunjungan Datuk Seri Najib Tun Razak. Perdana Menteri dijangka akan melakukan upacara perasmian kerja pecah tanah Hospital Bacok dengan pembinaan yang menelan kos 140 juta ringgit. Wartawan Nur Yusof mempunyai laporan penuh. Rutin puluhan tahun penduduk yang rata-ratanya nelayan, petani dan pekerja sendiri telah mendapatkan rawatan di kedua-dua hospital itu memandangkan jajan ini hanya mempunyai klinik kesihatan sahaja. Terhad kepada rawatan ringan dan awal, perancangan pembinaan Hospital Baco yang dijangka siap sepenuhnya penghujung 2019 ternyata melegakan penduduk. Ucapan lega dan syukur menjadi ungkapan pertama mereka ketika pertanyaan mengenai pembinaan hospital itu diajukan. Masa dulu, masa saya kerja kelata tu. Masa saya nak nak beranak ke apa susahnya rumah saya jauh keting tu okay. Masuk keting nak pergi ke hospital tu, kira-kira masa satu jam. Sekiranya jalan tu jam, Uh, susahnya nak no, ada uh, tapi bila ada hospital sini kita alhamdulillah bagi hak si muda-muda sekarang uh. alhamdulillah hmm. bila bunyi nak buat hospital sini tu hmm. kita ke, hmm. sangat gembira lah hmm. uh, sebab apa hmm. selama-lamanya am rasa dalam klaten ni maco hmm. dia tak ada hospital hmm. bunyi kata buat hospital hmm. buat UMK hmm. Pakai tu api nak hot degah pula dah. Ha, hot degah. Jadi kak, selama kena kita tak suka ni. Kalau boleh kak, saya cepat mungkin lah. Rakyat pun boleh dia ni lah tengok. Sukalah, mari buat projek sini pun, hospital ke apa nak buat tu. So, memang suka benar lah. Hmm. Jadi, kalau hospital ni ke, kalau tu kak, boleh kita jual dalam ke kaiting apa macam oh, Ini juga sekitar rakyat baca sentiasa amat-amat gembira lah menunggu kedatangan Perdana Menteri untuk melancarkan apa ni hospital dan dan jaga dalam masa sama untuk melancarkan program jom membantu rakyat. Jadi ini adalah merupakan dasar Perdana Menteri kita yang sentiasa prihatin kepada rakyat. Sementara itu, Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Datuk Dr. Ahmad Razim Ahmad Mahir memaklumkan projek pembinaan hospital Bacu itu menyediakan kelengkapan sepenuhnya serta kemudahan untuk 76 katil pesakit. Hospital Bacu ini adalah satu projek yang telah dijanjikan oleh Yang Amat Muhammad Perdana Menteri dalam uh, Rancangan Malaysia ke-10. Jadi hari ini ternyatalah apa yang dijanjikan itu uh, dikota oleh Yang Amat Muhammad Perdana Menteri. Ya, dengan pembinaan hospital daerah Bacu ini sudah tentu akan dapat memberikan rawatan kesihatan terbaik kepada para penduduk di kawasan ini. Dan tentunya ia juga menjadi pemangkin penjana ekonomi penduduk setempat selari dengan kepesatan pembangunan negara ketika ini. Bersama jurukamera Muhammad Salim Zamani, Yusof RTM. Kekurangan fizikal bukan penghalang meneruskan bakti kepada orang tua dan bukan mudah bagi seorang anak cacat penglihatan memberi bantuan hampir sepanjang masa terhadap ibunya yang terlantar uzur namun hasanah utman yang buta sejak kecil tekad untuk meneruskan bakti kepada ibu tersayang Saat kaki menjejaki rumah di kampung Cabang Tiga Melawi Baco, pelbagai persoalan terlintas. Melihat pergerakan pantas, Hassanah menyediakan keperluan ibunya, Meknab Awang, 72 tahun, yang terlantar akibat angin ahmar seolah-olah seperti insan normal yang lain. Segala keperluan ibunya disediakan dengan teratur jiwa kental wanita Okiyu ini sangat dikagumi dan beliau juga memahami apa yang diperlukan ibunya. Saya oh. Nina seni lah gemuk. Ha. Oh. Hmm. Tak ada jadi bebat apa ni? Hmm. Tak ada bebat apa. Hmm, niat dari hati niat dari hati. Ha, moga moga kita sore siapa nak jaga. <laughs> hmm. Mengakui mempunyai adik-beradik lain, beliau tidak mahu terlalu bergantung memandangkan masing-masing mempunyai tanggungjawab lain. Keluarga ini juga mendapat bantuan bulanan RM500 daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Malah pengurusan hospital Raja Perempuan Zainab II Kota Baru dan Klinik Kesihatan Bacok juga turut menghulurkan bantuan kepada ibunya yang terlantar sejak 10 tahun lalu. Mau anak ni memang uh, daripada uh, garis panduan kita lah eh, penilaian sosial ekonomi memang dia layak lah dari segi kita kita kira dia semua pendapatan dia perbelanjaan dia berapa banyak, banyak jadi uh, kita dapati uh, beliau memang layak lah. Esok, keluarga ini bakal menerima kunjungan Perdana Menteri menerusi program Jom Bantu Rakyat. Datuk Seri Najib Tun Razak dalam rangka lawatan kerja dua hari ke negeri ini akan melancarkan program itu untuk penduduk Kelantan. 250 nelayan pesisir pantai sekitar Kota Baru menerima bantuan minyak petrol daripada Islamic Aid Malaysia IAM dengan kerjasama etika takaful berhad. Siri jelajah yang bermula akhir Januari dilaksana bagi meringankan beban kumpulan sasar. Presiden Pertubuhan IAM Zawahir Abdullah memaklumkan Kelantan merupakan negeri kelima menerima sumbangan serupa selepas Johor, Pahang, Kedah dan Pulau Pinang yang melibatkan 1,500 penerima. Dan sumbangan ini sebenarnya adalah daripada agihan zakat. Agihan zakat pihak etika takaful perhat. Sebenarnya susah sangat saya nak dapatkan penyumbang untuk minyak ini kerana ramai korporat yang tidak berminat ya tidak berminat bila dengar nak bagi minyak aja tak minat ya ia ya, mereka lebih minat pada program-program uh, contohnya lah program-program uh, anak-anak yatim ya program-program yang sebegitulah kan uh. tapi bila minyak ni mereka tak pandang uh, pada ni kerana ialah uh, RM50 kan uh, tapi bila melibatkan ramai sebenarnya apabila kita adakan program-program sebenarnya minat minyak ini perlu uh, di saat harga barangan yang mahal ya kos sara hidup yang tinggi RM50 ni sangat-sangat bermakna untuk nelayan Beliau bercakap demikian pada program bantuan minyak untuk nelayan pesisir pantai di sebuah stesen minyak di Jalan Pantai Cahaya Bulan, Kota Baru. Hadir sama Ahli Jawatan Kuasa Syariah Etika Takafur Berhad, Dr. Ismail Muhammad Abu Hassan. Bagi kumpulan sasar, sumbangan meringankan beban mereka. Sangat-sangat gembira lah kerana boleh minyak 50 50 ni. Ha. Boleh membantu, boleh membantu untuk sari keluar ke laut. Uh, jadi sebelum ini pernah ada bantu ada kepada nelayan? Uh, tak ada lagi. Cuma saksi di tak ada lah, saksi di petro. Uh, kita sebagai nelayan, maknanya kita bersesuka lah uh, di atas bagian ini. Kalau kita nak beli pun, benda ni mahal juga. Sekarang ni tahulah bahagian semua menekat belakang, kos yang tinggi. Uh, jadi kita banyak-banyak berterima kasih dan ber, berasa syukur lah kepada pihak yang berkenaan eh, hak bagi subsidi ini. Kuasa pihak-pihak nelayan ini nampak kata suka lah. Uh, ada kata uh, perhatian bagi peluang kadang-kadang dapat ke minyak subsidi ini kata setahun dua kali, tiga kali pun cukup gembira lah bagi pihak nelayan. Okey, Alhamdulillah syukur pada Allah dah sebab uh, jari yang okay, buat uh, program macam ni. Uh, ni pertama kali insyaAllah uh, apa ni dapat kita menampung. Ha, kita kos kan ni depa tinggi. Tak, nak makan minyak pun mahal. Jadi bila ada bagi minyak gini alhamdulillah lah. Suka so, kunya ringan sikit beban kita untuk nak kelaut ni untuk nak cari rezeki. Ha, tapi kita ucap terima kasih lah pada pihak Etika kerana sanggup bagi minyak ni. Setakat ini kos keseluruhan di lima negeri terlibat adalah sebanyak 75000 ringgit. Setakat ini sahaja perkembangan semasa dari negeri Cik Siti Wang Kembang. Kembali semula ke Angka Sepuri bersama Radwin untuk laporan lain N5. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Negara Ku Malaysia. Baik, terima kasih Syazliza untuk perkembangan dari Kota Baru Kelantan. Di Kuching, Damia Kassandra Manjat telah pun bersedia dengan laporan penuh langsung dari Bumi Kenyalang. Teruskan Damia. Baik, terima kasih Redwin. Ketua Menteri Datuk Amar Abang Jari Tun Abang Haji Openg hari ini memberi amaran kepada semua ahli yang berhormat Sarawak yang menunjukkan prestasi rendah akan ditukar. Jelasnya sebagai satu-satunya negeri yang memperuntuk RM5 juta ringgit setahun kepada setiap adunya, beliau mahu peruntukan itu dibelanjakan bagi keperluan rakyat. Jadi kalau dia perform well, the people will look for you. Kalau you it perform well. Pada momen wabik kita boleh tahan. Bercakap kepada media selepas dialog transformasi nasional TN50 di Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS Kota Semarahan, beliau tidak mahu melihat ADUN-ADUN meletakkan kepentingan peribadi dalam arena politik. Malah beliau turut memberi peringatan kepada ADUN-ADUN yang meletakkan kepentingan perniagaan melebihi rakyat supaya meninggalkan arena politik sebelum memberi impak negatif kepada kerajaan. Walau bagaimanapun katanya ke semua ahli-ahli yang berhormat PN Sarawak mempunyai rekod baik setakat ini selain tidak ada yang lalai dalam menjalankan tugas sebagai wakil rakyat. Jelajah dialog transformasi nasional ke-5 yang dihoskan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar itu mencatatkan peserta teramai setakat ini dengan merekodkan 1600 tetamu dari segenap lapisan rakyat Sarawak. Sementara itu, Sarawak mampu maju lebih jauh pada 2050 dengan aspirasi belia kini. Jelas Menteri Belia dan Sukan, Hairi Jamaluddin Abu Bakar, dari luahan aspirasi yang beliau kutip dalam dialog lebih 2 jam di Unimas pagi tadi, golongan belia di negeri ini lebih peka akan keperluan teknologi. Saya risau mungkin sebelum datang akan ada banyak aspirasi yang memberi tumpuan kepada masalah hari ini. Ya, masalah hari ini. Walaupun telah pun dinyatakan tetapi Uh, tak kurang aspirasi yang melihat ke hadapan. Menjelang 2050 jelasnya pelbagai industri semasa yang ada hari ini akan berubah termasuk pendidikan, perubatan dan industri yang memerlukan kebijaksanaan minda belia hari ini. Kairi menyatakan demikian kepada media selepas dialog transformasi nasional TN50 di Nimas Kota Samarahan. Golongan ibu bapa perlu aktif bekerjasama dengan guru bagi memantapkan bidang pendidikan masa kini yang serba mencabar. Menteri Muda Solidarity Ros Yunus berkata hubungan ibu bapa dengan guru perlu mantap kerana keakraban kedua-dua pihak mampu memberi impak positif kepada pelajar. Jelasnya kecemerlangan pelajar sama ada dalam bidang akademik atau kurikulum jasmani dan rohani mampu melahirkan model insan yang berketerampilan dan berkualiti tinggi sekaligus mampu menjadi pemimpin pada masa depan. Ia sekaligus mampu menyokong dan mendokong transformasi nasional 2050 yang memfokuskan kepada hala tujuh negara dalam masa 30 tahun akan datang yang rata-rata akan diterajui pimpinan belia masa ini. Tambahnya dalam tempoh 30 tahun lagi perubahan radikal akan berlaku dalam negara dan golongan muda harus bersedia menghadapi cabaran tersebut. Rozi Berucap merasmikan mesyuarat Agung Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Kebangsaan Agama Miri di Miri. Dalam majlis itu, beliau turut meluluskan geran kerajaan sebanyak RM30,000 untuk PIBG sekolah itu bagi melaksanakan aktiviti serta menambah baik infrastruktur bangunan dan dewan sekolah tersebut. Kerajaan negeri akan terus memberi perhatian kepada penduduk di kawasan luar bandar. Ia selari dengan hasrat untuk mentransformasikan pembangunan luar bandar sekaligus merapatkan jurang pembangunan antara kawasan luar bandar dengan kawasan bandar. Menurut Timbalan Ketua Menteri, Datuk Ahmad Douglas Uga Embas, kawasan luar bandar seperti Bungin, Sepau dalam Dun Saribas amat bergantung kepada industri pertanian bagi menjana pendapatan. Oleh itu, beliau mendengar rintihan penduduk tempatan dan telah meluluskan peruntukan RM300 ribu bagi membaiki dan menambah baik jalan-jalan ladang khususnya bagi industri kelapa sawit di kawasan tersebut. Selain itu, bantuan bagi aktiviti pertanian lain sedang dalam perancangan dan akan diagihkan dalam masa terdekat. Datuk Ahmad Douglas Ugah yang juga Menteri Pemerintahan Pertanian dan Ekonomi Luar Bandar berucap merasmikan Pesta Bungin 2017 di Kampung Bungin, Sepauh. Beliau kemudiannya berkesempatan melawat tapak projek pembinaan Balai Polis Debak seluas 2 hektar di Pekan Debak. Orang Debak terima kasihlah atas uh, akhirnya uh, Balai Polis jadi kenyataan. Uh, kita lama dah tunggu tapi rakyat tersabar dan uh, slogan BN janji tetap hati uh, nampak jelas projek pembinaan balai polis itu yang mula dilaksanakan awal tahun ini dan menelan kos jumlah 15 juta ringgit dijangka siap pada 2018. Seramai 41 ahli Persatuan Veteran Radio Televisyen Malaysia PVRTM tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching KIA pukul 9.15 pagi tadi. Ketibaan rombongan itu disambut oleh pengarah penyiaran Sarawak Salma Ibrahim Melina, kaki tangan RTM Kuching dan beberapa orang pesara RTM. Rombongan itu yang akan berada di Kuching selama empat hari dijadualkan mengadakan lawatan di beberapa tempat menarik sekitar Kuching selain mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di-Pertua Negeri, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Pengerusi PVRTM Latifah Sidik ketika ditemui pemberita memberitahu objektif program itu adalah bagi mengeratkan lagi silaturahim antara PVRTM dan rakan-rakan di RTM Sarawak. Satu program uh, yang begitu uh, nostalgik kepada kami. ya. bagi. Begitu nostalgia ingatan kita terhadap kawan-kawan lama yang seangkatan dulu yang telah sama-sama bersara dan juga warga RTM di negeri-negeri yang masih berkhidmat juga para pemimpin di negeri-negeri Manakala bekas Ketua Pengarah Penyiaran Malaysia yang juga bekas Pengarah Penyiaran Sarawak, Datuk Jaafar Kamin berkata program itu merupakan usaha yang baik dalam mengeratkan persahabatan sesama kaki tangan RTM di setiap negeri. Ini kiranya yang dahulu dan sekarang dan akan datang kita bergabung sebagai orang kata keluarga RTM. Dulu, sekarang dan akan datang. Sarawak menjadi destinasi keenam bagi program lawatan jejak kasih hashtag Memori Indah yang dianjurkan oleh PVRTM. Negara Brunei Darussalam akan menjadi destinasi seterusnya program tersebut. Miri FM Fun Run 2017 menjadi aktiviti larian yang julung kali dianjurkan ATM Miri sempena ulang tahun hari ATM ke-71. Menurut pengurus stesen ATM Miri, tambah sakai larian sejauh 5km itu dijadualkan berlangsung 1 April depan. Beliau berharap aktiviti tersebut mampu memupuk semangat kerjasama di antara kakitangan Miri FM dan masyarakat setempat dengan melibatkan diri dalam aktiviti sejajar dengan matlamat merakyatkan RTM. Tabat berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Menteri Muda Pelancongan Datuk Lee Kim Shin dan Adun Piasau Datuk Sebastian Ting di Miri. Dalam kunjungan hormat berasingan itu, Datuk Lee Kim Shin dan Datuk Sebastian Ting turut menyerahkan borang penyertaan masing-masing larian yang akan bermula dan berakhir di tempat letak kereta RTM Miri menyasarkan 300 peserta sempena larian itu turut diadakan acara sampingan seperti pertandingan karaoke pertandingan memancing kanak-kanak dan pertandingan melukis Seramai 216 pelari menyertai acara Sibu Tower Run 2017 yang diadakan di Wisma Sanyan pagi tadi. Acara tersebut melibatkan larian sejauh 5km sebelum peserta menaiki 627 anak tangga ke tingkat 28 bangunan tertinggi di Sarawak itu. Perlumbaan yang merupakan sebahagian daripada acara dalam kalender tahun melawat Sibu itu dimulakan jam 6.30 pagi dan dibahagikan kepada empat kategori iaitu terbuka lelaki dan wanita dan veteran lelaki dan wanita. Koperal Muhammad Feldarus Abdul Rahman muncul Johan kategori terbuka lelaki manakala Toh Xiao Kim memenangi acara terbuka wanita. Menarik dan mencabar sebab yalah, sebab last ending kan kita panjat tangga biasanya event banyak yang event saya join memang jaranglah nak ada event macam ni. The first 5K, ok lah smooth, quite smooth but during the staircase, are quite challenging. Kategori veteran wanita pula dimenangi oleh Lee Le Ha manakala veteran lelaki dimenangi oleh Alex Tiong, King Hee. Setiap pemenang menerima wang tunai RM1,000 beserta trofi dan sijil penyertaan. Hadir bagi menyempurnakan pelepasan larian dan penyampaian hadiah pemenang ialah pengurusi Majlis Perbandaran Sibu, Datuk Tiong Tai King. Sekarang ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita kembali kepada Raduin di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Damai Kassandra untuk laporan dari Kuching, Sarawak. Baik, kita beralih ke laporan tempatan. Wisma Putra memberi jaminan keselamatan sembilan kaki tangan kudetan Malaysia dan ahli keluarga mereka yang masih yang, yang masih berada di Pyongyang, Korea Utara. Menteri Luar Dato Sri Anif berkata harapan positif untuk membawa kesemua mereka pulang berikutan beberapa perbincangan dalaman dijalankan. Susulan itu, Kerajaan Malaysia akan mengadakan rundingan rasmi dengan Kerajaan Korea Utara dalam masa terdekat. Perbincangan itu antara usaha untuk membawa pulang rakyat Malaysia yang dilarang meninggalkan negara itu sejak 6 Mac lalu. Beliau bercakap pada sidang media selepas meluangkan masa kira-kira sejam bersama 11 anggota keluarga rakyat Malaysia di Ibu Negara. Dua rakyat Malaysia iaitu Stella Lim dan Nyana Prakash Munyandi yang mengikuti program Makanan Sudunia WFP di bawah Pertubuhan Bangsa Bersatu sudah keluar dari Pyongyang dan kini berada di Beijing. Baik, terima kasih untuk kesihatan anda bersama kami dalam N5. Laporan lintas langsung dari Sabah mengambil tempat dan sudah pun bersedia di Kota Kinabalu Sabah iaitu Indonesia. Daulus. Teruskan Inisia. Terima kasih Redwin. Assalamualaikum dan salam negaraku Malaysia. Umat Islam diingatkan supaya menjadikan perpaduan sebagai tonggak kekuatan untuk menepis gerakan menyemai sentimen perkauman dan kebencian. Yang di Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Haji Juhar, Datuk Haji Mahirudin berkata, kesatuan dan perpaduan dalam kalangan umat Islam juga berupaya menangani pengaruh fahaman melampau dan terpesong akidah. Tun Dr. Haji Johar juga mahu rakyat negeri ini hidup dan berjuang berlandaskan ajaran agama Islam dan bukannya dipandu emosi dan nafsu amarah. Ini dapat mengelak negara memiliki pemimpin dan rakyat yang mudah bergaduh, berjudis, berfikiran negatif dan tidak memiliki nilai jati diri. Yang di Petua Negeri memberi peringatan berkenaan ketika menyampaikan perutusan dalam majlis penutupan dan penyampaian hadiah. Majlis menghafaz dan tilawah Al-Quran peringkat negeri Sabah di Dewan Saadah Wisma Muiz, Kota Kinabalu. Hadir sama Toh Puan Haja Nuri Datang Sri RM Jasni. Berucap dalam majlis sama Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman mengajak umat Islam berusaha memahami, menghayati dan meneroka ilmu dalam Al-Quran. Bukan sahaja secara formal tetapi juga melalui pembudayaan pembelajaran sepanjang hayat. Usaha berkenaan boleh digerakkan melalui pembelajaran formal dan tidak formal khususnya dalam kalangan generasi muda Islam di negeri ini, serta tidak hanya terhad kepada majlis-majlis tertentu seperti penganjuran majlis menghafaz dan tilawah Al-Quran. Sementara itu, Muhammad Fikri Muhammad Fahmi, Wakil Pantai Barat Selatan muncul Johan Kori dalam majlis menghafaz dan tilawah Al-Quran peringkat negeri Sabah. Beliau yang merupakan peserta orang kurang upaya OKU cacat penglihatan tunggal dan pertama menjadi Johan dalam majlis tilawah tersebut. Muhammad Fikri membawa pulang hadiah wang tunai RM6000 dan pakej menunaikan fadhlur haji, sijil dan hadiah iringan. Naib Johan dimenangi wakil Kota Belud Zunaidi Miss Daranai dan tempat ketiga dimenangi wakil Keningau Hamdi Yusof. Manakala Johan Korea milik Hajah Sania Janaid wakil pedalaman bawah yang berjaya membawa pulang hadiah wang tunai RM6000 dan pakej menunaikan haji, sijil dan hadiah iringan. Naib Johan Korea pula dimenangi Nurul Fatin Izati, Haji Rablin wakil dari Kota Merudu dan tempat ketiga Farida Awang Tangah wakil dari Papar. Kategori hafazan lelaki pula dimenangi Muhammad Karim Jamil dan hafazan wanita dimenangi Al Saida Aisyah Sapiudin. Hadiah-hadiah disampaikan yang dipertua Negeri Sabah Tun Dr. Haji Johar Datu Haji Mahirudin. Lebih seribu umat Islam sekitar Kota Kinabalu hadir dalam majlis ini. Universiti Malaysia Sabah UMS menyasarkan untuk meningkatkan jumlah pelajar antarabangsa sebanyak 5% setiap kali sesi pengambilan pelajar baru. Setakat ini, seramai 813 pelajar antarabangsa mengikuti pelbagai bidang pengajian di UMS. Sehubungan itu, UMS Investment Holding Sdn Berhad, U-Invest, sentiasa berusaha meningkatkan kemasukan pelajar antarabangsa untuk mengikuti pengajian di UMS. Timbalan Naib Chancellor Pendidikan dan Inovasi UMS, Prof. Dr. Syahril Yusuf berkata, usaha itu dilakukan dengan meningkatkan promosi mengenai kelebihan dan keunikan UMS sebagai institut pendidikan dengan rakan strategik pengambilan pelajar antarabangsa antaranya Korea Selatan, Vietnam, Jepun, China dan Bangladesh. Beliau yakin kelebihan UMS dari aspek keindahan semula jadi serta kepelbagaian masyarakat dan budaya mampu menjadi tarikan pelajar antarabangsa untuk memilih UMS sebagai destinasi pendidikan utama selain bidang pengajian yang disediakan. Perniagaan antarabangsa dan perbankan menjadi tumpuan mereka. Tetapi sebagaimana yang saya cakap tadi, kita ada kelebihan-kelebihan lain. Dari segi sains marine kita yang kuat, aquaculture kita yang kuat, Uh, perubatan dan juga uh, sas uh, daripada kebudayaan ya we are strong in this kita pun faham bahawa Sabah negeri yang kaya dengan budaya jadi ini adalah selling point yang kita boleh ketengahkan di, bagi bagi pelajar-pelajar luar negara Profesor Dr Syahril bercakap kepada media dalam majlis penghargaan bersama-sama rakan strategik pengambilan pelajar antarabangsa di UMS Kota Kinabalu Hadir sama Ketua Pegawai Eksekutif UInvest Invest Ramlan Awang Ali Ketua Menteri yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Sabah Safah Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman mengambil keputusan untuk mendukar pengurusan dan pemain pasukan Sabah yang didapati tidak menunjukkan prestasi tinggi dan sering membawa masalah kepada pasukan. Datu Musa yang tidak berpuas hati dengan prestasi pasukan Sabah ketika ini menegaskan keputusan tersebut diambil bagi mengembalikan mutu permainan pasukan bola sepak Sabah yang semakin merundum. Langkah itu juga bagi memperbaiki kelemahan dalaman pihak pengurusan persatuan sekaligus mempertingkat prestasi pemain skuad padak. Beliau berucap ketika merasmikan Kongres Tahunan Safa 2017 di Kota Kinabalu. Turut hadir setiap usaha agung Safa Ali Jus Muhammad Ali Sipil. Datuk Musa juga mahu bakat pemain muda tempatan terus diasah sebagai persediaan untuk mewakili pasukan Sabah pada masa akan datang. Beliau berharap pihak pengurusan dan pemain dapat bekerjasama dan mengelak perbalahan bagi memantapkan lagi pasukan dan prestasi Safa dalam kancah bola sepak negara. Pasukan Sabah berada di tangga tiga tercorot dalam Liga Premier Malaysia. Aktiviti bersukan bukan sahaja dapat menyihatkan tubuh badan, malah boleh menghilangkan tekanan. Sehubungan itu, satu larian perkhidmatan awam negeri 2017 diadakan di Kota Kinabalu pagi tadi. Lebih 2,000 kaki tangan pelbagai jabatan dan agensi kerajaan negeri dan persekutuan di Sabah menyertai larian ini yang bermula di ruang letak kereta pusat perdagangan Sabah Likas ke Tasik Kompleks Sukan Likas sebelum berpatah balik. Pelepasan peserta larian disempurnakan Setiausaha Kerajaan Negeri Merangkap Yang Dipertua Majlis Kebajikan dan Rekreasi Kakitangan Kerajaan Negeri Sabah Maksak Tan Sri Sukarti Wakiman. Ketika ditemui pemberita selepas perasmian tersebut, beliau menyatakan larian tersebut bukan sahaja bertujuan menjadikan aktiviti sukan dan riadah sebagai gaya hidup dalam kalangan penjawat awam, malah mengeratkan lagi hubungan silaturahim sesama mereka. Dan ini sangat penting kita tekankan bahawa aa, kita mau penjawat awam kita adalah dari mereka yang cergas mempunyai kecergasan yang cukup supaya mereka dapat apa nama melaksanakan tanggungjawab mereka dengan lebih berkesan lagi. Larian sejauh 7 km tersebut menyaksikan Vincent Butt dan Maklin Salungun masing-masing muncul johan keseluruhan kategori lelaki dan wanita terbuka manakala kategori lelaki dan wanita veteran dimenangi Guanus Salagan dan Ronald Liu Liu. Sekian N5 dari Sabah petang ini. Kembali kepada Redwin di Angkasa Purik. Silakan Redwin. Terima kasih Nisya Daulus untuk perkembangan dari uh, Sabah. Dan seterusnya kita ke Selangor boleh bersama dengan Daski Hamsyah untuk perkembangan lintas langsung dari Selangor. Teruskan Daski. Terima kasih Redwin di Angkasa Purik Kuala Lumpur. Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT sedia mempertimbang permohonan warga Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Polis Diraja Malaysia PDRM memiliki kediaman projek perumahan rakyat PPR. Menterinya Tan Sri Noor Omar berkata pihaknya akan bersikap terbuka dengan memberi kerjasama sekiranya golongan berkenaan menepati syarat-syarat yang ditetapkan. Saya tidak menolak sebarang kerjasama. Sekiranya uh, satu persatu ini boleh membantu kementerian untuk mendapatkan tanah dan mengena pasti. Di mana projek ini nak dibuat. Jadi kita uh, akan berikan kerjasama dengan syarat mereka juga berikan kerjasama kepada kementerian untuk uh, pasti uh, di mana yang nak dibuat. Menurut Tan Sri Noh, bagi tahun ini sebanyak 10 projek kediaman PPR telah diluluskan dan lokasinya sudah ditentukan. Beliau mengulas kenyataan Ketua Penerangan AMNO, Tan Sri Anwar Musa mengenai soal kebajikan perumahan warga kedua-dua pasukan keselamatan itu. Hulu Selangor merupakan lokasi pertama program Satu Komuniti Satu JPJ SKSJ Negeri Selangor tahun ini ia menyasarkan penyertaan maksimum 500 penduduk dalam kawasan berkenaan Program SJSJ membantu pengguna jalan raya berusia 45 tahun ke atas untuk mendapatkan lesen motosikal kelas B2. Ia juga memberi kemudahan sama kepada masyarakat orang asli yang berusia 21 tahun ke atas. Seramai 250 orang mendaftar di Dewan Orang Ramai Serendah bagi memperoleh lesen tersebut. Sekarang mesti mau ambil juga. Tak ada banyak susah. Nak pergi ke pekan pun susah juga nak kan. Nanti dia orang tangkap lagi saman lagi nak bayar. Akak pun satu kena dah. Banyak susah Sekarang nak pergi rawang pun saya banyak susah nak takut. Nak nak Na lesen lah pasal lesen tak ada. Ha, tengok sebelum ni buat motor tak ada lesen lah. Saya tengok ada ni nak tolong ambil kena lesen ni murah kan. Ha, cubalah kan. Kalau dapat, kalau boleh dapat lagi elok lah, lagi bagus lah, lagi senang lah. Lagi. Selamat jugalah macam tu. Selain pendaftaran, program hari ini menjurus kepada ujian bertulis dan ceramah, manakala ujian praktikal akan dilaksanakan pada minggu akan datang. Program SKSJ merupakan inisiatif kerajaan untuk menggalakkan rakyat mendapat lesen B2 pada kos yang berpatutan iaitu RM170 untuk seorang peserta. Pelbagai bentuk riadah menjadi pengisian hujung minggu, malah tanggungjawab sosial terus dilakukan sebagai tanda semangat cintakan negara. Memegang matlamat itu, sekumpulan 20 sukarelawan Earthlife telah membersihkan pantai Kelanang dekat Kuala Langat. Program telah mendapat kerjasama Majlis Daerah Kuala Langat MDKL. Pemilihan Pantai Kelanang dibuat sebagai inisiatif untuk terus mendidik masyarakat agar lebih prihatin dengan pemuliharaan alam sekitar. Penganjuran program seperti ini secara tidak langsung akan terus memberi kesedaran sivik dalam kalangan pengunjung memandangkan ada segelintir daripada mereka memandang enteng kebersihan pantai walaupun terdapat tong-tong sampah yang disediakan. Ini adalah uh, ini adalah aktiviti bulanan kami yang kami pilih dan kami mahukan program berterusan uh, aktiviti pembersihan ini bukan saja tertumpu kepada Uh, musim tertentu contohnya bila ada uh, bulan kita semula baru kita nak jalankan aktiviti kita semula so kita nak program ni berterusan dan memupuk uh, memupuk nilai-nilai murni terutama sekali dalam jati diri uh, volunteer sebab ada antara volunteer kami adalah pelajar-pelajar universiti dan juga pekerja-pekerja swasta sebagai mahasiswa ni kita kena cakna dengan isu-isu semasa seperti isu alam sekitar isu ke kemasyarakatan dan pelbagai isu lainlah saya mendapat lihat aktiviti seperti ini mampu untuk uh, memberi momentum kepada generasi Y untuk berbakti kepada alam sekitar. Dan kita sangat alu-alukan untuk jalankan program pembersihan dan kita fokus juga hari ini mengutip sampah-sampah uh, yang boleh di kita semula kita terus buat pengasingan dan selepas ni kami akan serahkan ke pusat pengumpulan uh, barang kita semula di Banting. Pusat-pusat rekreasi seperti ini perlu penjagaan sepenuhnya termasuk daripada pengunjung bagi memastikan pemuliharaan alam sekitar. Aktiviti yang dijalankan ini adalah sebahagian program Aid Life selain program sukarelawan lain termasuk ke rumah anak-anak yatim dan warga emas. Setakat ini saja perkembangan dari Selangor, kembali ke Angkat Pursi bersama Radwin untuk perkembangan lain N5 seketika nanti. Dengan itu, salam negaraku Malaysia. Baik, terima kasih Daski Hamsyah untuk laporan dari negeri Selangor. Kita ke laporan selanjutnya. Dengan reka bentuk bangunan bercirikan tradisional Melayu, Kelantan menjadikan pusat transformasi bandar UTC Kelantan, pusat perkhidmatan sehenti paling menarik dan tercantik pernah diwujudkan. Terletak di Jalan Hamzah, Kota Baru dan dalam tempoh lima bulan operasi, UTC Kelantan telah merekodkan transaksi lebih 33 juta ringgit dan disifatkan sebagai sesuatu luar jangka. Laporan Fikri Zaib. Menerusi peruntukan hampir 50 juta ringgit, pembinaan UTC Kelantan dimulakan awal tahun lalu dan siap 8 bulan kemudian. Operasinya bermula awal September tahun lalu dan diuruskan Perbadanan Kemajuan Iktisad Negeri Kelantan PKINK. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif PKINK Datuk Dr Wan Zawawi Wan Ismail, UTC Kelantan memberi impak positif terhadap usaha kerajaan dalam menyediakan akses menyeluruh perkhidmatan pelbagai agensi kerajaan persekutuan dan negeri kepada rakyat Kelantan. Wujudannya menjadi pelengkap kepada perancangan Kerajaan Persekutuan selepas penubuhan Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Kelantan ditunjung. Faktor keselesaan dan masa yang lebih fleksibel menjadikan UTC Kelantan pilihan penduduk setempat melakukan pelbagai urusan. Kita beroperasi daripada jam 8 pagi sampai 10 malam. 7 hari seminggu. Jadi orang ramai boleh datang pada bila-bila masa pada hari jumaat, pada hari Sabtu uh, lepas waktu pejabat dan it's always open dan ini juga merupakan one stop center yang ada. Ketika ini bangunan empat tingkat ini menempatkan 21 agensi kerajaan persekutuan dan negeri, enam badan berkanun, dua syarikat swasta serta 11 ruang niaga. Antaranya JPJ, Klinik Satu Malaysia, Jabatan Pendaftaran Negara, Immigration, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan tabung haji, kepentingan belia dan sukan dan job Malaysia. Saya rasa memuaskanlah kuat hati. Ada tempat dekat Eh. Hmm. eh Jadi sebelum ni kita kena payah pun mana? Sebelum ni memang payah lah. Muka jauh kan. Eh. Teranung, ambil masa, masa panjang, nyapa dah. Lalu ni kejap lah mari Jel pun. dah. Uh, sebelum ni kita kena pergi panji dekat JPJ tu. Agak jauh sikit lah. Lepas tu pergi sampai situ pun kadang-kadang tu lama eh? Jadi dia buat di UTC Kota Baru ni memudahkan rakyat lah. Dengan adanya uh, pusat transformasi untuk uh, masyarakat bandar ni memang terbaik lah untuk rakyat memudahkan urusan. Terutamanya golongan OKG seperti saya ni. Sebab dia, uh, pertamanya di Kelantan ni ada satu-satunya UTC yang memberi kemudahan kepada golongan OKU. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dijadual merasmikan UTC ke-17 ini esok. Kedudukannya yang strategik bukan hanya memberi kemudahan dan banyak pilihan kepada pengguna untuk berurusan, malah kewujudannya juga menjadi ikon yang boleh dibanggakan rakyat di negeri ini. Fikri Zaid bersama Juru Kamera Nur Samsudin untuk berita ATM. A slogan inilah kuasa wanita diterjemahkan sebaiknya oleh lebih 11,000 wanita yang menyahut cabaran mengayuh basikal sejauh 10 hingga 25 km menerusi program konvoi berbasikal wanita 2017 di Putrajaya. Penganjurannya telah mendapat pengiktirafan Malaysia Book of Records dan visual itu menutup N5 untuk petang ini. Dengan itu saya Red Robin, salam negara ke Malaysia dan selamat berhujung minggu.